Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat seiman, syukur kepada Allah ya, hari ini kita berjumpa lagi pada siri yang ke-73. Alhamdulillahirabbil alamin ya, segala puji hanyalah milik Allah, Tuhan sekalian alam. Semoga selawat dan salam terlimpah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarga dan para sahabat yang mengikuti beliau sehingga hari kiamat ya. Segala puji bagi Allah, syukur nikmat yang tertinggi setelah Allah menganugerahkan kita dengan nikmat Islam, iman dan seterusnya. Tak kurang penting memperkenalkan kita sehingga merezekikan kita mengenali sunnah dan mengikuti segala sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan beramal dengannya, insya-Allah ya. Hari ini kita berada pada 1 hari bulan Zulkaidah. Setelah semalam berakhirnya 30 Syawal ya. Dan apabila kita menyebut tentang bulan Zulkaidah, setelahnya adalah bulan Zulhijjah ya. Dan apa yang paling utama di dalam bulan Zulhijjah itu adalah adanya ibadah tahunan ya. Ibadah tahunan di mana kita akan merayakan hari raya haji dan juga kita akan melakukan ibadah korban ya, yang mana setiap tahun kita disyariatkan untuk melaksanakan ibadah korban sempena dengan hari raya haji ya, iaitu pada 10 Zulhijjah. Jadi saya kira semoga masih tidak terlambat untuk saya mengingatkan ya, untuk kita saling ingat mengingatkan bahawa kita masih ada waktu beberapa minggu saja lagi ya, iaitu untuk kita mencapai kepada 10 Zulhijjah nanti. Kita ada lebih kurang 5 minggu ya. Jadi insya-Allah kita masih boleh menabung untuk mengejar melakukan korban dari sekarang dengan kita memperuntukkan sedikit keuangan ya, yang untuk kita sesiapa yang telah pun memiliki niat yang tulus ikhlas untuk melakukan ibadah korban, haruslah kita merencanakannya dari awal ya. Kita tahu Aidiladha merupakan kesempatan istimewa bagi semua kaum muslimin, di mana di hari itu kita disyariatkan Allah untuk mengerjakan ibadah menyembelih korban ini. Dan ini merupakan ibadah tahunan sebagaimana yang saya katakan tadi ya. Hanya dalam setahun sekali sahaja kita melakukan ibadah korban ini ya. Mengapa ibadah korban ini menjadi begitu istimewa ya? Kerana kalau kita lihat dari segi sejarahnya pun, ibadah korban itu merupakan syiar kepada semua penganut agama ya, dengan menyembelih haiwan dalam rangka mereka untuk mendekatkan diri kepada Tuhannya ya. Yang mana ketika orang-orang musyrikin memberikan sesajian dengan menyembelih binatang untuk sesembahan mereka, iaitu kepada berhala-berhala mereka, umat Islam melakukan amal tandingannya. Maknanya umat Islam melakukan sesuatu yang jauh lebih baik, iaitu menyembelih korban untuk mengagungkan Allah ya. Di mana dahulu orang-orang musyrikin ni dia melakukan juga sembelihan binatang yang dipersembahkan kepada berhala-berhala mereka ya. Jadi dalam perbuatan yang sama, jika kita lihat di mana sama-sama menyembelih, namun satu pihak iaitu kita orang-orang Islam, orang-orang mukmin ini melakukan sembelihan korban untuk mengagungkan Allah, dan itu akan menjadikan kita pelakunya ini menuju ke syurga. Sementara satu puak lagi, yang mana puak-puak kaum-kaum musyrikin tadi, mereka juga melakukan penyembelihan yang sama. Tetapi apabila penyembelihan binatang itu menjadi sesembahan mereka kepada berhala-berhala mereka, maka perlakuan mereka itu menghantarkan mereka untuk kekal di neraka ya. Jadi untuk itu kita perlulah rasa syukur dengan janji Allah, yang mana Allah memerintahkan kita kaum muslimin untuk solat dan
mengerjakan korban, ya, yang mana Allah menjanjikan syurga kepada kita melalui firman Allah di dalam surah Al-Kawthar ayat yang kedua, yang mana Allah mengatakan, kerana itu kerjakanlah solat kerana Tuhanmu dan sembelihlah korban, ya. Jadi dalam ayat ini menurut tiga ulama tafsir zaman tabi'in, ya, iaitu Qatadah, Athar dan Ikrimah. Ketiga-tiga mereka ini merupakan murid kepada Ibnu Abbas, ya, murid dalam ilmu tafsir Quran, ya, kepada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Yang mana kita tahu Ibnu Abbas merupakan seorang yang begitu faqih, ya, di dalam tafsir Al-Quran, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri telah pun mendoakan semoga Ibnu Abbas menjadi seorang yang faqih dalam mentafsirkan Al-Quran, ya. Jadi apa yang dimaksudkan apabila Allah memerintahkan kita untuk mendirikan solat dan mengerjakan sembelihan korban? Solat yang dimaksudkan dalam ayat itu adalah solat Id, ya, solat hari raya Aidil Adha. Dan menyembelih yang dimaksudkan di dalam ayat tersebut tadi itu adalah menyembelih kurban, ya. Ini apa yang tertulis di dalam tafsir Al-Qutubi. Berdasarkan tafsir di atas tadi, ya, kesempatan untuk kita yang boleh menjalankan perintah dalam ayat ini adalah hanya pada hari Aidiladha itu sahaja, ya. Jadi hendaklah kita cuba meluangkan kita punya usaha, target kita untuk insya-Allah kita akan dapat menjayakannya sekiranya kita melakukan perancangan dari awal lagi, ya. Kerana itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat menekankan agar umatnya selalu berkorban, ya. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang memiliki kelapangan rezeki namun tidak berkorban, maka janganlah ia mendekati tempat solat kami. Ya, ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan disahihkan, bernilai hasannya oleh Imam Al-Albani. Jadi apakah perancangan yang patut kita lakukan? Setelah kita menyedari bahawa kita telah pun berada di dalam bulan Zulkaedah pada bulan ini, pada hari ini merupakan 1 Zulkaedah dan menyusul akan datang pada bulan Zulhijjah, malah pada 10 hari bulan Zulhijjah sahaja kita telah mula meraihkan hari raya Aidil Adha ini, ya. Perancangan kita bagaimana jika kita memang memiliki niat untuk melakukan korban pada tahun ini, ya. Jadi tentu kalau kita tak ingin ketinggalan untuk turut beramal dengan ayat Quran di atas tadi, maka berkorbanlah kita, lakukan korban pada hari Aidil Adha itu merupakan amal yang paling mulia, ya. Jadi kita dari sekarang saya kira bolehlah kita kalau kita gunakan istilah menabung ataupun menyisihkan sedikit daripada peruntukan keuangan kita itu, ya, dengan kita boleh mungkin mengurangi untuk kita membeli sesuatu yang tidak mendesak, ya. Kita rencanakanlah, programkan betul-betul keuangan kita, semoga kita dapat mengerjakan ibadah korban ini, ya. Sayang jika kita tidak mengerjakannya, sebagaimana kita tahu ianya merupakan ibadah tahunan, ya, hanya setahun sekali sahaja. Jadi kalau kita telah merancangkan dari awal untuk kita berniat dan melaksanakan ibadah korban itu, sebenarnya hakikatnya kita telah pun membuat satu perancangan yang sangat murni untuk kita beramal soleh, ya. Dan kita sangat-sangat mengharapkan semoga Allah memberikan kita pahala sejak dari sekarang lagi. Sejak dari sekarang kita menanamkan niat dan usaha ke arah itu, yang mana kita mengharapkan Allah memberikan kita pahala atas usaha kita, atas niat kita, bersedianya kita untuk beramal soleh, ya, atas usaha kita untuk merencanakan suatu kebaikan, ya, yang mana Allah itu menilai sejak dari awal lagi, sejak dari tertanamnya niat di dalam hati kita, ya. Ini kita boleh kiaskan sebagaimana orang yang menunggu iqamat solat di masjid, dia dikira sebagai orang yang mendapatkan solat kerana pada masa itu dia telah pun bersedia untuk melaksanakan solat fardu tersebut.
Sekiranya dia menunggu dari satu solat kepada solat yang lain, maka batas waktu dia menunggu itu, dia diumpamakan orang yang mendapatkan pahala sedang mengerjakan solat. Sebagaimana Nabi SAW bersabda, kalian akan sentiasa terhitung mengerjakan solat selama solat yang menghalanginya untuk tetap di masjid. Tidak ada yang menghalanginya untuk pulang menemui isterinya selain solat. Ini adalah hadis sahih daripada Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Jadi saya kira kita para sahabat dapat memahami dengan mudah ya apa yang terkandung di dalam hadis ini, yang mana sekiranya seseorang itu berada di masjid, tetap berada di masjid dalam keadaan dia menunggu di antara satu solat ke solat yang lain, ya, dan dia tidak peluang ke rumahnya, maka sebatas waktu dia berada di masjid dengan keadaan dia menunggu dari satu solat ke satu solat, maka terhitunglah pahala sebagaimana dia mengerjakan solat dalam tempoh waktu tersebut, ya. Jadi alhamdulillah setelah kita menanamkan niat dan melakukan usaha dengan melakukan perancangan dari segi keuangan kita, menabung dari awal, ya, mempersisihkan sebahagian daripada keuangan kita untuk kita khususkan sebagai kita dapat melakukan ibadah korban pada tahun ini. Segala usaha yang telah kita ambil, maka kita jangan lupa hendaklah kita iringi usaha kita itu dengan doa, ya. Semoga Allah akan mempermudahkan lagi. Sekalipun mungkin kita terbatas dari segi ekonomi, tetapi ingatlah Allah akan mempermudahkan rezeki kita sekiranya kita mempunyai niat yang tulus ikhlas untuk melakukan ibadah pada tahun ini, iaitu ibadah korban, ya. Salah satu doa yang boleh kita rutinkan supaya memohon dengan ikhlas kepada Allah, iaitu kita selalulah membacanya. Boleh kita bacakan sebagai zikir pagi dan petang, ya, memang ada terkandung pun di dalam kandungan zikir pagi dan petang, dan boleh juga kita jadikan sebagai zikir-zikir yang mubah, yang tidak terikat pada waktu, ya. Sentiasalah berdoa dengan Allah dengan membaca, ya Allah, kita bacakan doa ini, Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati, iaitu kita memohon, ya Allah, bantulah aku untuk selalu berzikir kepadamu, mensyukuri nikmatmu dan beribadah sebaik mungkin kepadamu, ya. Ini hadis yang dikeluarkan oleh Imam Ahmad dan Abu Daud dan disahihkan oleh Syuib, ya. Jadi hendaklah kita selalu mengamalkan doa ini, semoga Allah mempermudahkan segala urusan kita, ya. Semoga Allah mempermudahkan khususnya dalam niat kita untuk menjalankan ibadah korban pada tahun ini, ya. Wallahu alam. Semoga bermanfaat. Saya sudahi dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.